boleh maintain macam ini. Kosong tak ada 2-1, kosong tak ada 2-1, Selangor 2, Jambok 1. Alo, janganlah. Selangor baik daripada GDT. Rasanya kalau dia main game macam ini, boleh beat GDT tu. Kalau dia maintain game macam ini, dia boleh beat GDT. Mantap Selangor. Selangor main maintain main game macam ini, insyaAllah dia akan boleh beat JDT. Goli Selangor mantap babe, goli Selangor mantap. Skor 2-1, 2-1, 2-1. Penyokong Korea ni tak boleh cakap banyak ni. Sebiji lagi.
keputusan Selangor FC mengatasi Jiombuk Hyundai Motors berkesudahan dengan 2-1. Tahniah Selangor, tahniah Selangor, tahniah Selangor. Tibira, have a good game.